Salam sejahtera dan salam Melaka Maju, Fasa 2. Saya Azizul Hanafi, Melaka TV. Edison Film Festival yang akan diadakan pada 2 hingga 5 Oktober ini bakal menjadi sejarah buat negeri Melaka dengan sambutan meriah melalui pelbagai acara termasuk tayangan filem dan fesyen melibatkan kaum Melayu, India dan juga China. Okey, dan Presiden TamilMovie.com, Mr. J. Selvakumar berkata, sambutan julung kali diadakan ini bagi meningkatkan hubungan silaturahim kebudayaan etnik kaum India. Festival itu akan dipenuhi dengan 150 buah gerai pameran yang menggabungkan seni budaya, fashion, muzik, makanan dan tayangan filem yang disertai beberapa selebriti terkemuka. Malacca government giving the co-sponsor and full support. The show held in October 2nd to October 5th, 4 days. First day is cultural fest and food festival. Second day, world fashion show. Third day, music festival. Fourth day is the final award. Pelbagai pengisian program akan dijalankan seperti acara kebudayaan, festival makanan, peragaan pakaian dan persembahan nyanyian. Festival ini menjadi acara utama yang menggabungkan pelbagai kaum dan akan ditayangkan kepada 9 saluran televisyen di seluruh dunia. Pelbagai pengisian program akan dijalankan seperti acara kebudayaan, festival makanan, peragaan pakaian dan juga persembahan nyanyian. Berita selanjutnya, Yang di-Pertuan Negeri Tun Mohd Khalil Yaakob dan Ketua Menteri Datuk Seri Insinyur Idris Harun beramah mesra dengan rakyat pada Majlis Rumah Terbuka Aidilfitri Dewan Undangan Negeri Sungai Udang di Komplek Jawatankuasa Pembangunan dan Penyelarasan DUN. Majlis tahlil turut diadakan bagi memperingati mangsa tragedi pesawat MH17 serta mendoakan kesejahteraan rakyat Palestin di Gaza yang menjadi mangsa kekejaman rejim Zionis Israel. Sumbangan duit raya kepada 9 anak-anak angkat Badan Amal dan Kebajikan, isteri-isteri wakil rakyat Barisan Nasional Negeri Melaka Bistari, DUN Sungai Udang turut disampaikan oleh pengerusi Bistari Datin Sri Fadilah Abdullah. Lebih 20,000 orang yang hadir di majlis itu disajikan dengan pelbagai juadah hari raya.